έτσι είμαστε reunite. Να πας στη σειρά μου. Έτσι είμαστε μοντσιός παγκαπάτη για cohesive dan united. Lepas perhimpunan. Saranan daripada Presiden MCA bahawa kita jangan simpan dendam antara satu sama lain. Yang menang jangan menang semua. Dan yang kalah jangan kalah semua. Tapi untuk kita mempraktikkan ini bererti apa? Bererti bahawa yang menang mesti magnanimous in victory. Dan yang kalah mesti gracious in defeat. Kalau kita mula dengan the first, kita rapatkan barisan. Yang menang magnanimous in victory, yang kalah gracious in defeat. Dan kita cuma anggap ini sebagai pertandingan dalam keluarga. Tidak seharusnya ada bitterness in this fight.